Assalamualaikum. Waalaikumsalam juga. Okey, pergi buang. Pergi buang. Oops. Oh. Buang. Buanglah tu sampah kau. Go. Sini. Buang. Go. Jom. Buang, buang. Pandai mulia. Buang. Go. Put into the dustbin. Oh, hati-hati. Okey. Yeay. Okey, buang ke sampah. Pas the dustbin. Okay, here. Okay, step here. Step here. Adik, pijak. Pijak tu. Wait, wait. Papa buang. Angkat. Angkat tu. Angkat. Okay, put inside. Tu, kotak. Lagi satu. Dia dekat tangan adik. Ah, buang. Good girl. Yeah, clap your hand. Yeah. Yeah. Ha? Dah? Okay, wait. Adik, buat. Adik buat muka caki dulu. No. No? Alah. No. Apa nak tengok? Okay guys, jangan lupa like, share, subscribe and hit the notification button untuk setiap update saya, live saya, video saya dan kita boleh chat dekat setiap live saya. Dan saya pun baru terfikir nak bagi hadiah yang menyusul setiap kali saya live. Baju, t-shirt dan niat apa saja yang saya boleh bagi sebagai tanda penghargaan saya kepada anda yang menyokong YouTube Jocelyn Hanania. Okay? Right, jangan lupa. Dia tengok muka apa? Hei, dia muka caki-caki. Caki, elele-ele. Buat muka smile. Okay. Saya. Ya. Mole. Awak. Dah. Makan? Okay, siapa baby angkat tangan? Ala baby. Okay baby, ala baby baby. Ala baby. Ala baby. Ala baby. Okay, kam papa sokong kau. Hak apa? Hak apa? Hak. Okay, Molly ada satu perangai. Dia suka jadi baby. Okay, siapa baby? Buat baby dia, baby, baby. Alah baby, alah ni baby papa. Alah ni baby papa. Alah ni baby papa. Papa. Ya. Papa. Ya. Dah. Hai. Apa khabar? Papa. Kepala. Boleh lah, boleh lah. Bikin ke? Boleh lah. Boleh lah, boleh lah. Ya, adik. Adik sayang papa tak? Sayang ke tak sayang? Sayang. Oh. Adik dah makan? Dah. Dah. Oh. Adik makan apa? Fikir dulu makan apa? Bolehlah, bolehlah makan apa pun boleh. Adik dah mandi ke? Dah. Dah. Busuk je. Kenapa apa yang bau? Busuk je dek. Kakak. Ha? Kakak. Kakak tak ada kakak. Dog? Adik nak tengok dog? Dog kat luar lah. Takut lah. Adik suka cat tak? Cat. Sayang cat macam mana sayang? Sayang. Adik panggil cat. So macam mana nak ajar budak supaya dia dengar cakap, kita kena buat. Contohnya, kalau aku bagi handphone dekat dia, aku ajar dia jangan pegang. Okay, kita try. Adik nak YouTube tak? Nak tube? Wait eh. Amir. Okay, first ajar dia, you have to sit down. Sit down. Okay, sit down. And then kita bagi dia YouTube Kid sebab dia suka tengok cat. So, kita bagi dia tengok cat. Eh. Adik nak tengok cat tak? Nak? Nak ke tak nak? Nak. Nak ke tak nak? Nak. Nak dog? Dog. Okay, dog. Dog. Dia ni memang suka dog. Dogs.
search. Mama, door. Door. Okey, dia suka tengok dog ni. Okey, sekarang kita tengok macam mana nak ajar dia sama pegang. Eh, baby lah. Baby. Dia takkan pegang. Baby. Baby. Oh, panjang. So, dia tak akan pegang handphone sebab kita dah ajar. Hanya boleh tengok dan tak boleh pegang. Nampak? That's why barang-barang aku, TV ke, main Papa, ni, figure dia tak akan pegang. Ya, ya. Dog. Adik, don't touch, okay? Okay? Don't touch, don't touch. Dog. Ha. Dog. Papa. Ya. Yeah. Ui. Adik takut tak? Takut? Don't touch. I said don't touch. So kalau kita kita cakap larang satu benda, kita kena tinggikan suara sikit, tegas supaya dia tahu yang kita marah. Wah, adik suka dog tau. Dia excited sikit kalau tengok dog. Dog ke dek? Nah, don't touch. No, I said don't touch, okay? Dog, takut lah. So, kalau korang tak ada anak kecil, train. Train diorang. Train dekat rumah supaya dia, daripada rumah tu dia akan belajar, dia akan bawa keluar. So kalau kat rumah pun dah tak boleh nak dengar kata, kat luar nanti susah. So sebab tu aku train anak-anak aku daripada rumah. Ya sayang. Ui dog. Train daripada rumah supaya bawa keluar senang. Ya sayang. Dog. Dog. So selagi aku cakap don't touch, dia takkan touch. Okay. So kalau aku boleh cakap, aku cakap pegang, boleh pegang, dia boleh pegang. Adik nak pegang ke? Nak? Okay, hold it. Hold it with your hand. Two hands. Sit down first, sit down first. Okay, hold it. Hold it. Take it. Okay, sit down. Okay, hold it, hold it. Adik, can, adik you can hold two hands, okay? Okay. Alright. Oh. Allah sekejap. Ah, okay, ha pegang. Ha pegang. Okay, sit down. I need you to sit down. Molek, I need you to sit down. I need you to sit down. Molek. Nur Latifah Molek, sit down. Good girl. Okay. So bila dia dah buat sit down ke apa, kau kena reward dia dengan anything, apa saja. So budak daripada kecil dia memang nak reward. Reward tu adalah satu kepuasan untuk dia. Kalau sama juga solat. Kalau solat, kalau dia orang solat, budak kecil ni aku akan bawa dia keluar naik motor. Itu adalah reward. Okay. Budak daripada kecil biar mereka buat untuk reward. Kalau solat lah. So dah besar dia akan tahu what is the meaning, the real meaning of solat lah. Mak dia boleh, dia boleh pegang. So aku cakap dia boleh pegang, dia pegang. So kalau aku cakap tak boleh pegang, dia takkan pegang. So benda ni ambil masa juga untuk train dia. Okay adik, put it down. Put it down. Okay, let me help you, okay? Okay. You like this one? Okay, no touch, don't touch. Don't touch. Don't touch, okay? You good girl. Molek bapa nak kiss. Bapa nak kiss ya. Molek. Ali nak pegang. You want to hold? Okay, kiss bapa dulu. Lama sikit, lama sikit. Lama sikit. Lama sikit. Lama sikit.
Okay, adik, you can touch. You can hold. Hold it. Good girl. So macam tu je lah. So macam tu. So ada benda yang dia boleh pegang, ada benda yang dia tak boleh pegang. So macam toys-toys aku dekat rumah ni dia takkan pegang. Dia akan main pegang barang-barang dia sahaja. Ha. So kalau barang-barang tempat mainan dia, dia memang boleh pegang anytime. So barang-barang aku, TV dia takkan boleh pegang, speaker macam atas tu kitab Al-Quran apa semua tu dia tak boleh pegang. Itu memanglah law. Dan dia, kita kena ajar dia by a reward. Budak suka reward anything. Kalau macam kata kita train dolphin, bagi ikan sampai dolphin tu mati pun dia nak ikan je, lain dia tak nak. Kau bagilah dia tiga rasa apa apa dia tak nak. Okay, so one of the tips lah. Okay guys, satu lagi cara yang aku train anak aku supaya dia tengok dia boleh dengar ke tak boleh, is apabila no, do not touch. She will never touch. Do not touch. Put it back. Put it back. Thank you. Thank you. Alright, thank you. Okay, boleh say hi. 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 Okay, satu lagi cara aku no, I said no, that's mine. Satu lagi cara aku tengok dia dengar cakap aku ke tak. Senang. Okay, you two get down. Get down, cantik here. Here, turn. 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 Turn, look in front. Go. Wait, molek wait, molek wait. Turn. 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 Wait. Wait. Kakak, you go. Wait. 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 And go. So, itu salah satu cara untuk dia dengar cakap. Go. So, go, go, go play with your sister, go. So, salah satu cara dia akan dengar cakap untuk dia hold supaya dia tak gerak. Selagi aku tak tepuk dia punya bam-bam, dia takkan gerak. So, it's quite good. Itulah molek. Dan itulah cara aku jaga anak aku. Dan cara macam mana, nanti aku bagi tips pula macam mana cara aku train anak aku solat. Ada tip juga, tapi ini untuk aku lah. Untuk aku ada cara masing-masing. Sebab ini adalah didikan. Didikan daripada kecil. Bila dah besar, sekiranya anak korang tu dah besar, rosak. Tak dengar cakap, tak ada apa semua, dia buat hal dia apa semua. Itu bukan didikan. Itu dah jatuh kepada kehendak. Kehendak budak ni. Kehendak anak korang, kehendak budak-budak. Sebab first, kita didik untuk dia membesar. Apabila dah besar, dia akan buat keputusan mengikut kehendak dia. Sama macam mak aku. Mak aku masuk Islam. Kau tahu tak nenek aku tu siapa? Nenek aku tu top besar punya orang macam dia macam Imam Bilal dekat masjid lah. Dia dekat kuil, dekat temple. Kau bayangkan, orang yang jaga temple apa semua tiba-tiba nak masuk Islam. Itu bukan didikan dia, itu adalah kehendak mak aku. So sama juga. So kalau kau rasa setuju, setujulah. Kalau tak setuju, tak apalah. Itu ni cara masing-masing, ni cara aku lah. Sebab orang tanya macam mana aku jaga anak, bukan jaga anak, jaga didik anak. Sebab aku kena ada ni, sebab aku dekat luar aku huah-huah sebab aku kerja. Kat rumah aku kena serius sikitlah sebab dia masuk bab keluarga. Aku as a father, aku kena ada satu cara didikan aku yang tersendiri. Okay, mungkin korang pun ada didikan korang. Mungkin kalau ada yang kena dengan cara aku, kena lah. Yang tak kena, tak apalah. Tak payah ikut pun tak apa. Aku just share macam mana aku didik anak aku. Okay, sekali lagi kita kacau. Aku masih punya kan. Okay, boleh enough.
Put down. Put down the phone. Okay. You go and take shower, okay? Okay? After you take shower, you can watch YouTube, okay? Molek, look at me. I'm talking to you. Okay? Siapa sayang papa angkat tangan? Okay? Where's your nose? No. Where's your eyes? Where's your eyes? Where's your eyes? Panjai. Where's your mouth? Oh, wait, do not touch. Where's your mouth? Where's your tongue? Okay, guys, thank you. Molek, say bye. Assalamualaikum. Molek. No, do not touch. Molek, look at me. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. YouTube dia dah habis. Nak buka lain. Bye. Flying kiss. Flying kiss. I need a flying kiss. Molek. I need a flying kiss. Bandai. Okay, guys. And lagi satu. Budak paling tak suka kalau kita lap hingos dia. Betul kan, Dek, kan? Kan? Dia sendiri lap hingos dia. I love you, okay? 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 So, sekarang... Budak paling tak suka. Tak percaya kau buatlah baby dia takkan suka kau pegang hidung dia. Okay. So kita pergi tengok. Dan Molek nak tarik hidung sikit. Tak, I nak tarik hidung you. Amin eh. Hold, hold. Alright. Good girl. Siapa nak cakap good girl? Pegang kepala dia macam ni. Usap ke kalau dia buat something yang bagus lah. Kan? Betul tak? Okay, wait. Kita try pakai tisu pula. Okay, Papa nak lap ingus adik. Okay, boleh? Boleh ke tak boleh ni? Boleh. Boleh, okay, kejap. Pass the tisu. Okay. Walaupun tak ada ingus, tapi aku nak tunjuk je. Wait, let me take the tisu. Okay? Okay, take the tisu. Take the tisu. One. Ambil satu. Alright. Okay, nak ingus, okay? Okay. Alright, good. Nah, hold it. Hold it. Okay, kita suruh dia buat sendiri. Nampak? Tak saya suruh pun dia tahu dah. Wipe your mouth. Wipe your nose. Wipe your nose. Ingus. Ui, siap embus tu. Kan, adik kan? Embus sikit, embus. Pandai. So memang daripada kecil kita kena biasakan dia. Dan selalu kena, sebab budak selalu ada runny nose. Haa, dia orang betulkan lagi. Betul lah tak? What's you take it? Put it back. Put it back. Put it back. Kau tak ada bulu pun tak balik. Put it back. I said put it back. Put it back. Put it back. Here, here, let me help you, okay? Okay? Do not touch and do not take it. Okay? So, kau tinggal suara sikit lah. Untuk dia tahu yang kau tak suka. Dek, muka caki, Dek. Caki. Bye.